Isu tujuh pemain warisan yang akhirnya dibebaskan daripada segala kekangan birokrasi benar-benar mengubah lanskap bola sepak negara dalam sekelip mata. Keputusan ini bukan sahaja melegakan pihak pengurusan, malah membangkitkan semula harapan jutaan penyokong Harimau Malaya yang selama ini menunggu saat skuad kebangsaan tampil dengan kekuatan penuh. Dalam perkembangan terbaru ini, tumpuan bukan sahaja terarah kepada pemain-pemain tersebut, tetapi juga kepada tiga agenda penting yang sedang digerakkan oleh Football Association of Malaysia bersama FIFA. Tiga agenda ini bukan sekadar bersifat teknikal tetapi akan menentukan hala tuju bola sepak Malaysia untuk jangka masa panjang. Pembebasan tujuh pemain warisan ini disifatkan sebagai satu titik perubahan yang amat besar. Sekian lama isu dokumentasi status kelayakan dan kekangan peraturan menjadi penghalang utama kepada penyertaan mereka. Pelbagai spekulasi, tuduhan dan tekanan dari luar menghantui FAM, namun akhirnya semua itu terlerai melalui siri perbincangan intensif di peringkat tertinggi bersama FIFA. Bagi penyokong, berita ini ibarat sinar di hujung terowong selepas tempoh panjang penuh ketidakpastian. Ia juga membuktikan bahawa usaha berterusan dan kesabaran akhirnya membuahkan hasil. Dalam suasana euforia ini, agenda pertama yang menjadi fokus utama ialah pengesahan dan penyeragaman sepenuhnya status pemain warisan mengikut garis panduan antarabangsa. FAM menyedari bahawa tanpa dokumentasi yang kukuh dan telus, isu sama boleh berulang pada masa hadapan. Oleh itu, satu mekanisme baharu sedang dirangka bersama FIFA bagi memastikan setiap pemain warisan yang dibawa masuk selepas ini melalui proses saringan yang lebih sistematik, terperinci dan selaras dengan undang-undang antarabangsa. Ini termasuk pengesahan kewarganegaraan, salasilah keluarga, tempoh menetap serta penglibatan terdahulu pemain dengan pasukan kebangsaan negara lain. Langkah ini penting kerana FAM tidak mahu lagi dikejutkan dengan kontroversi di saat akhir menjelang perlawanan penting. Segala urusan kelayakan perlu dimuktamadkan jauh lebih awal agar jurulatih dapat merancang strategi tanpa gangguan isu luar padang. Melalui agenda ini juga, FIFA memberikan penekanan kepada aspek ketelusan supaya tiada pihak yang boleh mempersoalkan keabsahan pemain Malaysia di masa hadapan. Bagi FAM, inilah asas paling kritikal dalam usaha membina skuad yang stabil dan dipercayai di peringkat antarabangsa. Agenda kedua pula menyentuh soal perlindungan terhadap skuad kebangsaan daripada tekanan politik dan provokasi luar. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, Malaysia kerap menjadi sasaran kritikan keras daripada penyokong dan media luar negara berhubung isu pemain warisan. Ada yang menuduh Malaysia membeli pemain ada yang mendakwa proses naturalisasi tidak telus malah ada yang cuba mengheret FIFA supaya campur tangan menyedari hal ini FAM bersama FIFA kini sedang memperkukuh kerangka perlindungan perundangan agar sebarang tuduhan tidak berasas dapat ditangani secara profesional dan pantas melalui agenda ini FIFA berperanan sebagai badan pengawas yang memastikan semua keputusan dibuat berdasarkan fakta dan peraturan bukannya tekanan emosi atau sentimen politik FAM pula diberi garis panduan khusus tentang cara mengendalikan krisis reputasi di peringkat antarabangsa Ini termasuk strategi komunikasi yang lebih tersusun penggunaan saluran rasmi untuk menjawab tuduhan serta penglibatan terus dengan badan-badan bola sepak ASEAN dan Asia bagi meredakan ketegangan Tujuannya jelas iaitu melindungi imej bola sepak Malaysia supaya tidak terus terpalit dengan persepsi negatif yang boleh menjejaskan hubungan antara bangsa. Agenda ketiga yang tidak kurang pentingnya ialah pembangunan jangka panjang melalui integrasi. Pemain warisan dan pemain tempatan, FAM dan FIFA sependapat bahawa kehadiran pemain warisan mesti membawa kesan positif kepada keseluruhan ekosistem bola sepak negara bukannya sekadar solusi jangka pendek untuk memenangi perlawanan oleh itu satu kerangka sedang disusun bagi memastikan pemain warisan berperanan sebagai pemangkin kepada peningkatan kualiti pemain tempatan pemindahan ilmu disiplin profesional etika latihan dan pengalaman antarabangsa menjadi elemen utama dalam agenda ini FAM mahu memastikan bahawa pemain tempatan tidak tenggelam akibat kemasukan pemain warisan Sebaliknya mereka perlu terdorong untuk bersaing pada tahap lebih tinggi. Melalui perancangan ini, pemain warisan dijangka menjadi contoh kepada pemain muda dalam aspek mentaliti, kecegasan dan profesionalisme. FIFA pula menekankan bahawa keseimbangan antara keperluan prestasi segera dan pembangunan akar umbi mesti sentiasa dijaga. Jika tidak, kejayaan jangka pendek boleh merencatkan masa depan bola sepak negara. Dalam konteks tujuh pemain warisan yang telah dibebaskan, mereka kini dilihat sebagai simbol kepada permulaan fasa baharu. Bagi jurulatih skuad kebangsaan, kehadiran mereka memberikan lebih banyak pilihan taktikal, kedalaman skuad dan persaingan sihat dalam pasukan. Setiap posisi kini tidak lagi terlalu bergantung kepada satu atau dua pemain sahaja. Ini memberi ruang kepada strategi yang lebih fleksibel terutamanya apabila berdepan pasukan yang lebih kuat di peringkat Asia. Namun, FAM juga sedar bahawa keterujaan ini perlu diurus dengan penuh berhati-hati. Tekanan terhadap tujuh pemain warisan ini pasti sangat besar. Mereka bukan sahaja dituntut untuk mempamerkan prestasi tinggi, malah dipandang sebagai penyelamat kepada pasukan. Keadaan ini boleh menjadi pedang bermata dua jika tidak diurus dengan betul. Justeru, antara perkara yang turut dibincangkan bersama FIFA ialah sokongan psikologi dan pengurusan tekanan terhadap pemain-pemain ini agar mereka mampu beraksi secara konsisten tanpa dibebani ekspektasi melampau. Di sebalik segala perancangan ini, reaksi penyokong juga memainkan peranan besar. Majoriti peminat menyambut baik pembebasan tujuh pemain warisan ini dengan penuh rasa syukur dan harapan. Media sosial dipenuhi ucapan tahniah doa dan keyakinan bahawa inilah masa kebangkitan sebenar harimau malaya namun tidak dapat dinafikan masih ada segelintir pihak yang skeptikal dan bimbang kebergantungan terhadap pemain warisan akan mengurangkan peluang pemain tempatan FAM melihat pandangan ini sebagai sesuatu yang wajar dan perlu diraikan dalam kerangka perbincangan yang matang apa yang jelas, tiga agenda penting FAM bersama FIFA ini menunjukkan bahawa pengurusan bola sepak negara kini bergerak dalam skala yang lebih tersusun dan strategik. Ia bukan lagi sekadar memadam kebakaran isu semasa, tetapi merangka pelan jangka panjang yang menyentuh aspek pentadbiran, perundangan, pembangunan bakat dan hubungan antarabangsa. Pembebasan tujuh pemain warisan hanyalah satu permulaan kepada usaha yang lebih besar. Dalam masa yang sama, agenda ini turut memberi isyarat bahawa FIFA memandang serius hala tuju bola sepak Malaysia. Kerjasama yang rapat antara kedua-dua pihak membuktikan bahawa Malaysia tidak bergerak bersendirian dalam mengharungi cabaran global. Dengan sokongan teknikal, perundangan dan pentadbiran daripada FIFA, FAM kini berada dalam kedudukan yang lebih kukuh untuk mempertahankan keputusan-keputusan strategik mereka di peringkat antarabangsa. Kesan jangka pendek daripada perkembangan ini sudah mula dirasai. Persiapan pasukan untuk menghadapi perlawanan antarabangsa menjadi lebih mantap, suasana latihan semakin kompetitif dan keyakinan pemain meningkat. Jurulatih kini mempunyai ruang untuk mencuba pelbagai kombinasi tanpa terlalu dibelenggu isu luar padang. Ini adalah situasi yang telah lama diimpikan oleh barisan kejurulatihan dan pemain. Namun, Cabaran sebenar masih menanti di hadapan. Kejayaan pentadbiran perlu diterjemahkan kepada prestasi di atas padang. Jika tidak, segala perancangan rapi ini hanya akan menjadi dokumen tanpa roh. FAM menyedari hakikat ini dan menegaskan bahawa hasil sebenar kepada rakyat Malaysia hanya boleh diukur melalui konsistensi prestasi pasukan kebangsaan dalam kejohanan antarabangsa. Pembebasan tujuh pemain warisan ini juga membawa mesej jelas bahawa Malaysia tidak lagi mahu terus berada di zon selesa. Negara kini bersedia untuk bersaing secara lebih agresif di peringkat Asia. Namun dalam masa yang sama, pendekatan Malaysia masih berteraskan pembangunan jangka panjang, bukan semata-mata mengejar kejayaan segera. Inilah keseimbangan sukar yang cuba dicapai melalui tiga agenda utama bersama FIFA. Akhirnya, apa yang sedang berlaku ini bukan sekadar isu pemain warisan tetapi asas kepada reformasi keseluruhan struktur bola sepak negara. Ia mencerminkan perubahan cara berfikir, perubahan dalam pengurusan dan perubahan dalam aspirasi. Daripada sekadar pasukan yang ingin layak ke kejohanan, Malaysia kini mula memikirkan bagaimana untuk kekal relevan, dihormati dan berdaya saing dalam jangka masa panjang. Tujuh pemain warisan yang kini bebas beraksi hanyalah wajah kepada perubahan besar ini. Di sebalik mereka, terdapat rangka kerja baharu, perjanjian strategik dan komitmen bersama antara FAM dan FIFA yang bakal membentuk masa depan Harimau Malaya sama ada perubahan ini akan membawa Malaysia ke tahap yang lebih tinggi atau sebaliknya segalanya bergantung kepada sejauh mana semua pihak mampu melaksanakan apa yang telah dirancang dengan penuh disiplin dan kejujuran yang pasti perjalanan baharu telah bermula dan seluruh negara kini memerhati dengan penuh harapan